untuk anda yang ingin menggaikan smokey eyes yang nampak lebih soft pada pagi Aidilfitri nanti, selitkan pada kali ini memang sesuai untuk anda. Pastikan muka anda telah dibersihkan dan pakai pelembap supaya wajah anda kelihatan lebih segar dan membantu makeup anda tahan lebih lama. Untuk foundation, saya menggunakan BB cream daripada Silky Girl. Cuma dotkan dan ratakan BB cream pada seluruh wajah anda. BB cream bukan sahaja dapat membantu memperbaiki struktur kulit anda, ianya juga dapat melindunginya daripada cahaya matahari. Gegelung hitam pada mata memang tidak dapat dielakkan. Jadi sapukan lapisan kedua BB cream yang bertindak seperti concealer untuk mengurangkan kesan gelap pada gegelung mata anda. Gunakan bedak selepas anda menggunakan BB cream ataupun sebarang foundation supaya wajah anda tidak kelihatan terlalu berminyak dan foundation yang anda pakai tahan lebih lama. Saya akan mulakan makeup pada bahagian mata dengan membentuk kening terlebih dahulu. Di sini saya menggunakan celak kening daripada Silky Girl jenis roll up dan disertakan dengan brush kening. Mulakan dengan melukis bentuk di sekeliling kening anda dan kemudian penuhkan kawasan tengah kening dengan garisan halus dan menggunakan gerakan tangan yang lembut. Kemudian beruskan kening anda supaya garisan halus tadi hilang dan warna kening anda nampak sekata. Seterusnya, saya menggunakan Essence Eyebrow Styling Set untuk menggelapkan sedikit bahagian ekor kening saya. Semasa anda membentuk kening anda, pastikan ekor kening lebih gelap daripada bahagian hadapan kening anda. Seterusnya, saya menggunakan bedak dan saya akan kemaskan lagi kawasan di sekeliling kening saya. Untuk eyeshadow, kita akan mulakan dengan eyeshadow berwarna putih dan highlightkan tulang kening anda. Ia bertujuan untuk menyelahkan lagi makeup pada mata anda. Di sini saya menggunakan eyeshadow berwarna maple daripada Silky Girl dan saya akan sapukan eyeshadow maple pada seluruh bebola mata saya. Blendkan eyeshadow ke arah sudut luar mata anda dan dengan menggunakan eyeshadow sponge, sapukan eyeshadow pada garisan bawah mata anda. Seterusnya, gunakan eyeliner jenis kajal yang berwarna hitam dan gariskan mata anda. Gunakan eyeshadow sponge yang sama tadi dan gosok ataupun comotkan eyeliner supaya makeup mata anda nampak lebih smoky. Seterusnya, dengan menggunakan jari, blend eyeshadow tadi supaya makeup mata anda nampak lebih smoky.
Sekarang saya akan gunakan warna maple gelap dan saya akan blendkan dengan eyeliner hitam yang telah saya comotkan atau gosokkan tadi. Warna maple gelap yang anda gunakan bertujuan untuk mengurangkan kepekatan warna hitam eyeliner supaya smoky eyes anda nampak lebih soft. Dan jangan lupa untuk sapukan eyeshadow pada garisan bawah mata anda. Anda boleh memilih untuk menggunakan bulu mata palsu jika inginkan glamour ataupun mascara saja sudah mencukupi. Jika anda menggunakan bulu mata palsu, ubah suai kedudukan bulu mata anda supaya anda rasa selesa dan ianya melekat dengan elok. Sebelum anda menggunakan mascara, lentikkan dahulu bulu mata anda. Untuk makeup pada kali ini, saya menggunakan mascara daripada Silky Girl dan saya akan pakai mascara pada bulu mata atas dan juga bulu mata bawah saya. Makeup mata anda telah pun siap dan sekarang kita akan beralih kepada pemerah pipi dan juga lipstick. Untuk pemerah pipi, saya menggunakan blusher berwarna coral daripada Intuit. Anda boleh menggunakan jari ataupun brush dan sapukan blusher di sepanjang tulang pipi anda. Gunakan lipstick yang warnanya tidak terlalu terang dan di sini saya menggunakan lipstick berwarna coral daripada Intuit. Anda boleh membentuk hidung anda jika perlu. Cuma gunakan eyeshadow coklat dan blend di sepanjang sisi hidung anda. Highlight batang hidung anda supaya hidung anda nampak lebih mancung dan selika anda telah pun siap. Pakai tudung dan juga baju raya anda dan sekarang anda telah pun bersedia untuk berhari raya dengan makeup mata smoky eyes yang nampak lebih soft dan simple. Harapan saya agar anda dapat mencubanya sendiri di rumah dan selamat menjalani ibadah puasa. Jangan lupa untuk subscribe channel saya, follow saya di Instagram dan juga Twitter, kunjungi blog pribadi saya princess-yanti.blogspot.com dan jangan lupa untuk like fanpage saya, Princess Yanti.